Salam sejahtera, Datuk Sri Muhammad Nazri Abdul Aziz mengumumkan kembali sokongan beliau kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Menurut Ahli Parlimen Padang Rengas itu, pengisytiharan terbaru itu sekaligus membatalkan penarikan sokongan terhadap Muhyiddin yang dibuatnya pada Januari lepas. Katanya, beliau membuat keputusan kembali menyokong Muhyiddin kerana mengikut keputusan Perhimpunan Agung UMNO PAU 2020 yang hanya akan memutuskan kerjasama dengan Parti Pribumi Bersatu Malaysia selepas Parlimen dibubarkan bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 diadakan.